Hello, welcome back to my channel. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Saya Irwan Hisham dari Kuala Lumpur, Malaysia. Seorang komposer, penulis lirik dan juga pelajar muzik. Kepada anda semua, apa khabar? Sebelum saya nak tidur, saya akan buat satu lagi reaction di mana ramai yang suruh saya buat reaction lagu Benny Fabiola. Lagu berjudul Power of Love. Iaitu lagu penyanyi yang saya minat. Celine Dion. Alright, so without any further delay, let's go ahead. Kepada mereka yang belum subscribe, kita minta tolong subscribe lah. Tak subscribe tolong tengok. Tak. I was kidding eh, joking eh. Masa saya suka bergurau bila bercakap ya. Malah serious, nanti tension. Sekejap ya. Eh, kepada yang apa? Ada Youngs, ada S pula. Sorry ya. Kepada yang minta lagu ni, kita ucap terima kasih. Okey, hari ni nampak muka penat je kan. Yelah, hari ni kan kita mengecat. Mengecat rumah, alright. So, okey. Antaranya adalah Arjuna dan ramai lagi lah. Kalau tak sebut nama, macam biasa, saya minta maaf. Jom kita terus react lah. So it must be this one lah. Cover. Okay. Ada dua ni. I would like to see the live version lah. Eh, this one is different. This one is To Love You More. I love To Love You More tau. Tapi dah cakap Power of Love, so Power of Love dululah. Okay. The whispers in the morning of lovers sleeping tight. Rolling by tender night, as I look in your eyes. It's nice vibrato. I hold on to your body. Sweet je vibrato deh. Sweet je. Cause I'm your lady.
Okay, Vandy Fabiola, saya tak nak cakap apa-apa lagi, saya nak tengok lagu kedua. Love you like how we
Tiens, ça te dit? Tiens. November 15. Last year. June 23. June 23, passed to a few months later, November 15, and now June 15 this year. Yeah.
Okay, thank you so much. Okay. Comment on va installer? Okay, I don't know, I'll check out something. Tapi, this is totally up to me, okay? This is my personal opinion, alright? Pasal tak tadi, power of love, and then to love you more, and then my heart will go on, okay? Kita first kita touch pasal tone of voice dia, okay? And then, Benny Fabula ni adalah kategori powerhouse singer. Dia boleh nyanyi lagu yang tinggi melangit dengan keadaan relax. Ataupun dia mampu hit note-note yang tinggi dan bunyinya masih sedap. Okay. The Power of Love tadi on the June 2019 and then kemudian To Love You More. Okay. Bila saya dengar lagu Power of Love tadi, okay, I kagum, kagum dengan dia punya kemampuan dia dari segi penyampaian vokal dan juga kontrol suara. Kontrol dia bagus, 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 okay, bagus, bagus, bagus. Tapi ada satu benda. Satu benda je dalam teknik nyanyian itu saya macam orang kata okay, kita tak apa dalam teknik nyanyian dia bawa waktu dia bawa love tu dia macam saya rasa macam alah macam kalau dia switch teknik nyanyian dia macam lagi sikit macam ni mesti lagi macam pada pendapat saya macam saya ralat lepas tu saya tak nak komen. Okay, lepas tu saya dengar lagu To Love You More. To Love You More dan nyanyi macam macam she's getting better, better getting, she's getting better, ya, yeah? Tapi ada lagi benda yang saya rasa macam the power. Power, orang nyanyi kebolehan Fanny Fabrizio ni tu, he's a powerhouse singer. She's very powerful. She got very strong punya voice, eh. Okay. Bab diction tu aku tak nak sebut. Okay, aku tak nak kacau sebab tak kisah. Orang Korea boleh nyanyi orang putih macam orang Korea. Orang Indonesia pun boleh juga. Tak ada masalah. Okay. Cara nyanyian. Okay. They're getting better. Better in terms of pitching semua okay, perfect, semua cantik, control dia, tempo dia kan, runs dia cantik, susun macam dia susun tepat betul loh, tepat. Okay, dia dah nampak lagi satu video My Heart Will Go On. Bila sampai kat My Heart Will Go On, I rasa macam oh my god, Fanny Fabula, I am not surprised. Kan, satu hari nanti ataupun dah sekarang tak tahu dah popular ke, satu hari nanti kan seantero dunia boleh kenal dia. Bukan sebab apa, sebab kemampuan suara dia tu saya rasa boleh, dia boleh pergi macam saya tak tahu kat, dia boleh pergi setinggi mana tu dengan faham tak? Okay. Alright. Bila dia lagi bagi My Heart Will Go On, benda yang saya rasa dia kurang kat, ada satu benda kurang kat tu, I tak nak sebut, kan? Biar jadi macam misteri. Bermaksud dia betul-betul serious, ya? Yeah?
kita nampak progress dia pada bulan Jun, lepas tu bulan 11, lepas tu bulan Jun balik, bulan Jun balik dia datang balik dengan oh my goodness, benda yang I rasa korang tu dah tak ada. Sampai I rasa tak tentu arah sebenarnya. I kagum dengan dia punya vokal. I kagum dengan orang yang boleh nyanyi tinggi-tinggi dengan keadaan tersusun ni, kan? Sampai boleh mengalirkan air mata. I tak nak nangis, nanti macam orang kata poyo, kan? Tapi nyanyian dia boleh buat kita menangis. Tu yang cakap, I'm not surprised kalau satu hari nanti Fanny Fabiola, sebab dia getting better and better tau. Dia punya graph dia macam, bukan macam ni tau. Dia macam tuk, macam tu. Ha. So, Fanny Fabiola, okay. Yelah, saya ni, saya komposer biasa-biasa je, kan? Okay. I wish you okay, brighter future, okay. And I salute, okay, salute lah. Nak cakap apa? Nak cakap dia punya talent tu, kan? Talent tu, she's very talented. She was born to sing, eh? Yang paling saya suka, dia punya graf peningkatan dari segi teknik vokal situ, kan? Kita nampak sangat dia punya ada effort. Dia tak boleh tiba-tiba je macam kurang je. Mesti dia ada effort. Dia mesti belajar. Dia mesti dah start belajar, kan? Start belajar, kan? That's why I'm not surprised she can be a very well-known person, kan? So, Fanny Fabiola, kan? Congratulations, kan? You have a God-given talent. Okay, dah lah. Cakap banyak. Okay. Fanny Fabiola, congratulations, ya. Yeah? I love your voice. Sambung, ya. Yeah? Kan, main membangun. Assalamualaikum. Kepada peminat-peminat dia, Fabiola, minta maaf lah kalau saya ada kecil hati ke apa. Sebab apa yang saya cakap tu based my personal opinion. Eh, tak seberapa ni lah. Itulah, tapi itulah saya happy sangat dengan dia punya progress, ya. Yeah? Sampai menang, sampai boleh menitikkan air mata. Itulah. Good luck. Proceed, eh. Proceed jadi penyanyi sampai bila-bila, ya. Okay. Assalamualaikum.